laptop po. Masuk. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Ha? Duduk. Ya. Okey. Okey. Cik Mazlan ni. Okey, apa masalah awak? Saya main jumpa doktor sebab saya nak tanya doktor apa sakit saya nak doktor. Takkan doktor pula tanya saya. Okey, tak apa. Biar saya teka awak sakit apa Okey. Ini mesti ada sakit lutut. Tak boleh jalan, lutut goyang. Doktor okey. Lutut okey. Okey, lutut. Ini kalau macam ni, yang ni mesti berkaitan dengan perut. Pusat lubang. Tak doktor. Pusat dalam. Bukan. Bukan. Pusat saya lubang tapi okey doktor. Pusat lubang bukan. Bukan pusat lubang bukan. Bukan. Ini saya tahu. Ini confirm. Saya tahu. Ini mesti ada ketubuhan kat celah kangkang. Apa? 40 kali dah doktor saya batuk daripada masuk tadi doktor. Saya batuk lah doktor. Oh, batuk. 17 kali saya dah batuk doktor. Saya dah agak batuk. Okey. Doktor dah agak. Batuk ni ada macam-macam jenis lah. Batuk macam-macam jenis. Kita boleh kenal pasti batuk lah. Cuba awak bunyi batuk awak supaya saya nak identify what type of batuk you. Saya batuk. Batuk bunyi. Sekali. Oh, kalau dia batuk kering. Saya kena batuk kering Dia doktor. macam PCM ha. Kalau macam batuk lembab dia lain sikit. Batuk lembab dia macam Okey, satu lagi kita boleh detect awak punya jenis batuk ni dengan kahak awak. Awak punya kahak warna apa? Selalu kahak. Mana saya tak pasti doktor. Sebab apa? Sebab bila saya gelemar memang keluar doktor. Tapi saya telan balik. Telan balik. Okey, kalau tak pasti awak cuba kahak sekarang. Awak tunjuk dan saya boleh detect dengan warna, bau dan rasa. Saya boleh tengok sekarang, saya boleh detect. Okey. Belum. Oh. Nampak doktor? Oh, buka spek pun nampak. Okey, dah ni. Dia beritahu ni. Okey. Biasanya batuk warna kahak ni kalau dia macam hijau macam hijau pokok pisang tu, hijau daun pisang tu, yang tu batuk kering. Tapi kalau dia macam kalau batuk lembab, batuk basah ni dia lain sikit. Batuk basah kalau apa doktor? Dia macam dia nak pergi ke hijau tu, dia macam hijau cerah. Dia macam hijau cerah, hijau light yang hijau macam apa ni, Marlboro light, Marlboro mentol. Oh, Marlboro mentol punya hijau tu. Saya punya ni apa dia doktor? Yang ni hijau. Yang ni hijau. Apa saya Hijau? Ya, hijau. Saya panggil Nas. Saya bagi satu benda ni awak makan ni. Saya tulis ni. Nas. Sudah ni. Okey, adik awak amal ni saya bagi ni untuk mengekalkan awak punya kesihatan lah, insya-Allah. Dengan batu sauda ni awak amal setiap hari. INB Habatus Sauda, permata kehidupanku.